wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada Datuk Pengerusi. Saya nak menyentuh berkenaan dengan B25030200, gerakan kepenggunaan. Iaitu ini ialah merupakan isu supaya adanya sana kesedaran di kalangan pengguna, supaya standard dalam masyarakat ke arah untuk mewujudkan masyarakat civil society dengan izin, supaya gerakan kepenggunaan ini mesti diaktifkan. Dan sudah tentulah di antaranya ialah perlukan kepada bantuan daripada kementerian. Maka saya mengharapkan supaya NGO-NGO yang aktif di dalam bidang kepenggunaan ini perlu diberikan kerjasama untuk memantau dan memberikan kesedaran kepada pengguna. Yang keduanya dan isu yang sama, iaitu berkenaan dengan pendidikan pengguna ini mesti diberikan kesedaran kepada pelajar-pelajar sejak daripada sekolah rendah sampai kepada IPTA ataupun kepada IPTS. Dan yang ketiganya, saya nak tanya juga berkenaan gerakan penggunaan ini, apa perkembangan Majlis Harga Negara yang pernah dipengerusikan oleh idea ini, yang pernah dicetuskan oleh mantan Datuk Seri Abdullah Badawi untuk menangani soal isu-isu kepenggunaan dan kenaikan harga barang, iaitu Majlis Harga Negara. Yang keduanya berkenaan dengan butiran 030400, standard kepenggunaan. Dan saya nak tanya berkenaan dengan bagaimanakah status penggunaan minyak masak. Adakah berlaku minyak masak yang dikitar semula yang digunakan? Yang keduanya, adakah penggunaan penjualan minyak masak yang dikitar semula ini dibenarkan oleh kementerian? Kalau dibenarkan, adakah ianya memenuhi piawai dari segi standard kesihatan kepada pengguna? Kalau tak diizinkan, kalau satu kesalahan, berapakah berlakunya tangkapan terhadap mereka yang terlibat dalam penjualan minyak masak yang dikitarkan semula ini? Kemudian saya nak menyentuh tentang tadi B25 berkenaan dengan isu subsidi tepung gandum. Kerana tahun lepas kita dapat sebanyak 150 juta. Jadi tahun ini tiba-tiba peruntukan ini tidak ada. Walaupun kita tahu GST tepung gandum tidak kena, tetapi apabila dah jadi roti, dia kena GST. Itulah keadaan GST tidak kena. Dan waktu itu subsidi ada lagi. Sekarang subsidi tidak ada. Jadi saya harapkan supaya ini keadaan yang perlu diberi perhatian kembali, supaya ini adalah merupakan makanan di kalangan masyarakat ramai di negara kita. Yang akhir sekali ialah berkenaan dengan B25-070-600, kempen-kempen kementerian. Jadi kita mengharapkan dalam dunia yang penuh moden ini, kementerian mesti menggunakan kemudahan media sosial untuk mengenai barang-barang kawalan dan barang-barang harga barang standard yang perlu digunakan dengan secara meluas. Yang projek ini perlu diberikan perhatian, kerana dunia hari ini boleh dikatakan semua masyarakat Malaysia ni dia ada apa, smartphone. Maka sudah tentu kempen-kempen kesedaran ini boleh digunakan dengan kos yang tidak mahal tapi memberikan kesan yang baik. Dan media sosial ini juga perlu highlightkan syarikat-syarikat yang menipu pengguna dan menaikkan harga pengguna yang tidak sepatutnya. Terima kasih, Datuk Musi. Ya, betul Pak Hat.